Buka. Masya Allah. Pegang meh. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah pagi yang mulia ini, hari kedua kita di jalan Allah. Hari ini saya nak interview sahabat kita. Nama apa? Afiq. Afiq eh? Luar biasa. Sebab apa? Datang keluar ke jalan Allah, orang lain datang naik kereta, datang naik motor. Kali pertama saya jumpa orang datang daripada KL ke Jeratuk ni naik basikal. Allahu Akbar, berbasikal di jalan Allah. Sahabat Nabi dulu naik kuda, naik unta, jalan kaki. Ini akhir zaman sejarah eh. Masya Allah, naik apa ni basikal. Berapa jam tuan agaknya buat? Hari pertama berapa hari daripada KL? Dua hari perjalanan. Hari pertama 95 km pertama, 12 jam. Masya Allah. Hari kedua 58 mentakap ke Jeratut, 58 km, perjalanan lama, 8 jam. Allah Allah. Macam mana rasa? Ada letih ke, penat ke? Penat sikit lah. Penat sikit lah. Macam mana boleh keluar idea nak bersikal? Oh, idea memang sebab apa tu? Okay. Saya memang memang suka touring lah. Tapi touring solo dengan basikal. Memang suka. Memang passion lah. Passion. Alhamdulillah. Tapi sepanjang perjalanan tak ada masalah. Alhamdulillah tak ada masalah. Semua lancar. Lepas tu berhenti orang kawasan perkampungan. Siap belanja makan semua 2 hari. Masya Allah. Berhenti dekat masjid mentakap. JK masjid belanja makan semua. Allah luar biasa. Jadi inilah antara contoh umat akhir zaman. Ya Allah Ta'ala banggakan. Datang keluar ke jalan Allah naik basikal. Ini yang kita nak apa, bagi inspirasi kepada cyclist-cyclist kat luar sana. Lepas ni kita keluar ramai-ramai naik basikal ke jalan Allah. Pemuda ke pemudi yang mana? Pemuda dan pemudi. Tapi pemudi dia halalin duluan. Masuk ramai-ramai. Support. Ni semua support ni. Masya Allah. Kiri kanan support, yang hujung ni sponsor. Kapal. La ilaha illallah. Mantap.